sambutan hul hul hari hul kan hari kema sambutan kematian pun kubur juga semua sekali kubur Dan kita balik pada asal kubur dalam Islam ada kedudukan dia bukan dia tak boleh ziarah kubur tapi ziarah kubur dengan cara sunnah lah apa yang Nabi Muhammad SAW ajar pada Aisyah Rasulullah Anha Aisyah kata kalau aku ziarah kubur ya, bakit kan dalam kisah tengah malam yang di follow Nabi tengah malam yang Nabi diarahkan oleh Allah Ta'ala untuk minta ampun untuk penduduk, orang, di bakit warqat so jadi Aisyah Rasulullah Anha tanya kepada Nabi Kalau dia ziarah kubur apa patut dia buat Nabi kata kuli katakanlah Assalamualaikum ya ahli, ya ahli diar mu'minin keselamatan kata kamu Wahai penduduk negeri, apa kampungan orang beriman Antum sahabikun kalian telah berlalu Wa inna insyaAllah Allah, bikum lahikun kami eh, Kamu insyaAllah akan menyusul tak lama lagi Nasallah lana wa afiyah Kami minta Allah Ta'ala untuk kami dan untuk kalian keselamatan so, itu doa kita untuk orang dalam kubur Dan diri kita sendiri Ha, tak ada bukan masalah baca surah apa, tertib apa, minta apa, dan ha, itu tak boleh. Baik. Okey, uh, kata dikatakan sini. Okey, khurafat berkaitan kubur Nabi Hud adalah berpunca daripada ahli-ahli sufi kuburi yang ingin kuburion yang ingin uh, mewujudkan satu uh, kawasan suci yang cuba memonopoli masyarakat awam. Kedudukannya sama seperti ahli sufi yang menjadi kubur syekh-syekh mereka sebagai tempat suci. Okey, macam kalau dia kata golongan detablid Tiap tahun kena pergi ke kubur uh, apa, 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 uh, Kubur apa Kubur uh, pengasas tablik Kena pergi sana uh, Kumpulan lain Semua -lain, kubur Semua so, go, uh, Ketua masing-masing uh, Pada surat ini pun sama jugalah Kadang-kadang kita namakan apa Kita sedih bila ada uh, Ada Ada Di kanan para sahabat kita Yang belajar Di Hadurah Mok Dia minta supaya Nak mati di Tarim Kena bumi para awliya dan sebagainya Tak minta nak mati di Madinah Ya, apa, apa, apa tanah wahabi <laughs> Jadi dia tak nak Kadang-kadang dia tahu Dia tahu dah Negeri yang tak akan dimasuki Dajjal adalah Mekah dan Madinah Tapi dia boleh nak minta Nak mati dekat Tarim Wallahu alam kan Kerana apa yang kan oleh Sebahagian daripada orang di sana Semua tidak ha, Sebahagian mereka berjaya Doktrinkan benda berkenaan Dengan ini mereka menikmati Nama yang masyur Dan juga kuasa rohani Bertapak dalam jiwa masyarakat ya, okay, Keluarga Pak Alawi menerima Dan juga mengembangkan tradisi Menjarah kubur Nabi Hud AS Peranan dimainkan oleh Keluarga Pak Alawi terhadap kubur Nabi Hud Salam? Bukan sahaja uh, setakat berkhidmat untuk kubur tersebut, bahkan telah pergi lebih jauh dari itu. Mereka membina semula bangunan di kubur berkenaan, membuat persediaan untuk menerima para penziarah dan bentuk yang boleh uh, menjamin kerihatan dan ketenteraman mereka. Urusan ziarah secara hakiki dilakukan oleh tiga uh, tokoh besar. Pertama, Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus yang meninggal pada tahun 865 Hijrah. Pada zaman beliau, cara ziarah kubur telah bertukar kepada pendekatan daripada Pengedekatan para fuqaha kepada cara sufi. Ni yang saya sebut tadi kan. Kalau ikut sunnah ziarah kubur tu ada. Tapi cara dia kan Nabi kata asalnya kubur ni menziarahi kubur pada asalnya adalah tak dibenarkan. Sebab Nabi pernah kata apa? Ala inni qad nahaitukum an ziyaratul kubur. Ketahuilah dahulu aku larang kamu ziarah kubur. Ala ketahuilah fazuruha mulai sekarang ziarahilah. Fa innaha tadhkurukumul akhirah, ia akan ingatkan kamu pada akhirat. Tapi kaedah yang sepatutnya kita ziarah kubur ingat mati bertukar kepada kaedah yang lain. Yang ziarah kubur kita cari hajat kita dapat keberkatan, dapatkan rahmat, dapatkan bahkan jadi wali dan sebagainya kerana berada pada kubur-kubur tertentu. Ha, ini dah, bertukar. Macam saya katakan tadi kan dekat masalah apa tempat ni dia dia punya tempat tu kalau dia kata ziarah kubur tu anda pergi naik naik teruslah dekat tempat kubur Nabi Hud ni kat atas ni. Tapi oleh kerana oleh kerana eh ni tempat dia dia tunjukkan gambar okey di ya, tempat dia dik uh, oleh kerana eh uh, dia ziarah yang sunnah uh, tadi sekejap sangat tak ada pesta tak ada apa datang terdatang bagi salam balik macam kita ziarah apa ziarah kubur nabi sallallahu alaihi lintas kita bagi salam rasulullah kita balik jadi yang ni macam dua rasa macam cik, kosong tak ada benda sangat dua kat sini adalah tertib-tertib dia sendiri kalau nak kata perhati kat sini eh, niat last kalilah tempat asal yang orang nak pergi dan kubur nabi Hud tu kalau ikutkan kepada gambar ni kepala dekat bawah kaki dekat atas dia macam tu batu dekat batu tu ada belahan masuk ke dalam ada bacaan terbelah sikit dikatakan satu masa dahulu pernah ada seorang budak masuk dalam tempat berkenaan dan tengok dalam tu nampak tubuh seorang lelaki Wallahualam alam tapi saya tengok ikutkan saiz tak muat Dan siapa nak masuk kalau kalau nak buat juga boleh ambil daripada BBC punya apa kaedah tu dia orang masukkan wire tengok kamera boleh je nak tengok ada tak kalau nak tengok ada tidak kan boleh je buat. Okey. Jadi kalau ikut pada pada pada, pada kawasan dia di sini eh. Okey, dia akan mula uh, ziarah tadi. Kaedah dia dia akan pergi kat mula-mula dengan sungai elok. Dan sungai tadi memang adalah uh, kadang kan upacara macam bagi minum. Sebahagian di keluar keluarga tadi, orang pengikut dia akan datang dia bagi minum. Macam soal simbolik kepada uh, telaga Nabi SAW alaihi wasallam Okay, kemudian Hawt Nabi Kemudian dia akan naik dekat satu pentas kat sini Ada kawasan, kawasan Pentas uh, Solat dua rakaat Dia panggil apa, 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 Tempat tu Kosong tak ada benda Tapi dia kata Mihdar punya solat situ Kemudian daripada solat tadi Dia akan naik Dia bergerak ke atas Bergerak uh, Saya tak ingat dia telaga dekat mana uh, telaga ada, ada pergi buta uh, Dia bagi salam kat situ Kemudian uh, Bergerak sampai atas Sampailah kepada kubur Nabi Hud Bagi salam kat situ pula Kemudian ada kalanya duduk berkosidah dulu sebagainya Tapi hari ke-10 Kalau kata 11, 12, 13 semua disuruh balik Buat dekat uh, tempat masing-masing Keluarga mihdar, rumah mihdor, keluarga sekian, keluarga sekian Pergi tempat asing-asing Ini sebab apa yang disebut tadi Berkenaan dengan apa perebutan apa uh, ke, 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 Keketuaan Kedudukan kepimpinan pada mereka sendiri pun Pada zahir ni nampak seronok ramai-ramai Tapi sebenarnya tak sama Semua nak jadi ketua masing-masing Okay? Baik. Okay, so jadi kat situ. Jadi bertukar eh, daripada cara sunnah yang diajar oleh Nabi SAW kepada cara khas. Benar Ahmad bin, Abi, uh, bin Abdul Rahman bin Syihabuddin boleh melaporkan. Ini bukan Syihabuddin yang uh, YouTube tu. Ini Syihabuddin lain. Beliau dilaporkan sebagai orang pertama yang menukar cara ziarah kubur Nabi Hud daripada bulan Syamsiah Masihi kepada Qamariah tahun Hijri yang kita tahu sekarang ni dia akan buat pada uh, ziarah khas uh, bulan Muharram, ziarah am yang pada semua orang boleh datang pada bulan Syakban. Okey. Ibrahim uh, merupakan orang yang pertama menyerahkan panji-panji ziarah kubuhut kepada Abu Bakar Salim. Okey, sebagaimana yang dilaporkan oleh Al-Attas dan Tazkirun Nafs Tazkir Tazkirin Nafs. Eh, ya. Okay. Kemudian si Abu Bakar bin Salim, yang ini yang terkenal sekali lah yang dikenali sebagai laran Fakhrul Wujud. Beliau memperuntukkan ziarah kubur Hud alaihissalam pada bulan Syakban Dan meletakkan perduan bermalam di sana Pada malam di sebuah Syakban Yang okay. asoban dalam kitab beliau dan semua sekali sebut macam tu Dialah yang meletakkan Oleh kerana itu, tidak Kerana itu, melakukan ziarah Kepada kubur Syekh ini Dan anak cucunya di bandar Ainat Menjadi satu kefarduan ke atas setiap penziarah Sebelum berziarah kubur Nabi Hud Kubu Ainat ni kubu yang dekat dengan Dar Mustafa yang mana kalau anda kata uh, bila mereka apa mereka uh, tiap-tiap pagi Jumaat dia akan datang ziarah kat situ. Ada tempat ada kubu khas, kubu wali. Sini kubu uh, kubu wali ni kanan, kubu orang kiri.